Bad luck, मेरा bad luck है. नहीं good luck, very good luck. अल्ले तिमीले को जाउँ नक्सी Hello, 1, 2, एक ठो ना Remo. Lu.
ये करेगा है तो जो muka dia ni palu yang ayo. Muka tu dia macam lu. Sen ni ramai dia tham lu kis male. Kina asan mana?